Lari kakak, lari, lari kakak, lari. Alah. Kakak, come here, come here. Well done, well done. We need to say well done. Siapa pecah dia hebat? Ika, Ika. Ika. Pucat lagi, ber. Pakat kejar Kak Kalisha. Allah. Farouk lari, lari Farouk. Farouk, Farouk. Oh. Allah. Eh, cabut, cabut. Allah, Allah. Ingat main dia. Bagi tenggelam. Pegah dulu. Okey, Kalisha pula kakak bagi dekat Kalisha. Kalisha, Kalisha pula. Okey, great. Bubuh air banyak sikit. Okey, kakak pula. Fatihah pula. Oh, masuk bu. Masuk baru kau, ya. Oh, kamera bunyi. Bubuh, bubuh, bubuh. Bubuh, bubuh. Jangan tak bubuh, bubuh. Bubuh, Farisa, bubuh. Masukkan dia lah. Oh, tak masuk. Oh, sahaja. Okey, Fatihah pula. We masuk, we masuk. We puh, we masuk pula. Kau tu tak ada, minyak. Oh, ada. Pakcik minyak ada, barulah. Tak tunggu. Bila je, Farah. Apa semula itu buat pasir minyak? Semula, 2 tahun lagi. Oi. Oi, Kalisha ni, ni, ni. Okey, Fatihah pula. Fatihah, Fatihah, cepat, cepat. Tak, tak, tak. Kakak, bubur dalam baju, Fatihah bubur dalam baju. Buat macam ni, buat macam ni. Ni, ni. Oh. Ni ambil ni, belakang ni. Bumalik, bumalik. Kakak, buat lainnya ni, kakak. Bubur dalam baju macam ni. Oh, boleh baju di tali ke mana ada. Adik nak, adik nak. Adik nak juga. Fatihah, Fatihah. Oh, ini. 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 Ini.